Polis Diraja Malaysia Pdrm mencadangkan hukuman lebih berat seperti sebatan mandatori dikenakan terhadap penjenayah yang terlibat dalam aktiviti penyeludupan hidupan liar di negara ini. Ketua Polis Negara Datuk Seri Abdul Hamid Badur berkata cadangan itu yang akan dibawa kepada bahagian hal ehwal undang-undang merupakan inisiatif Pdrm dalam membenteras isu pemburuan haram dan penyeludupan haiwan liar di negara ini. Pihak polis katanya turut menggerakkan elemen-elemen di bawah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA termasuk Cawangan Udara dan Polis Marin menerusi Op Bersepadu Hazana bagi membantu Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan membenteras jenayah hidupan liar di hutan, udara dan laut. Operasi yang sebelum ini diselaraskan Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komunikasi Komuniti JPKKK turut dimantapkan dengan melibatkan kepakaran dari pasukan elit Senoi Prak dari Batalion 3 dan Batalion 18 pasukan gerakan UMNO PGA dan KDNKA. Ia terdiri dari suku kaum asli yang amat mahir dan berkeupayaan menjejak musuh di dalam hutan. Di dalam special branch di bawah Seliaan, Datuk Seri Akril juga akan bertanggungjawab untuk mendapatkan, mengumpulkan semua maklumat daripada kampung-kampung, mukim-mukim, daerah-daerah ya tentang kegiatan perompak-perompak ni tadi. Dan maklumat tersebut, intelijen tersebut akan disalurkan kepada sekretariat dan selepas itu ia akan satu operasi akan digerakkan operasi bersama dengan pihak perlitan. Beliau berkata demikian pada sesi media Majlis Perasmian Op Bersepadu Hazana di Batalion 3 Pasukan Gerakan UMNO PGA Bidor. Operasi Bersepadu Hazana fasa pertama akan dilaksanakan mulai 1 hingga 12 September. Kawasan operasi tertumpu di Zon Utara membabitkan 57 kekuatan melalui rondaan bersama, pemeriksaan, penggeledahan dan tangkapan terhadap pesalah dalam membenteras aktiviti pencerobohan dan penyeludupan hazana negara. Mengikut statistik KDNKA sepanjang 2017 hingga tahun ini sebanyak 201 kes diterima dan 154 tangkapan telah dibuat melibatkan pelbagai kesalahan berkaitan hewan eksotik dan alam flora. Keseluruhan nilai rampasan berjumlah 51.7 juta ringgit.